berkongsi mengenai renungan untuk hari Minggu Daun Palma. Alright. Peristiwa ini is about mengenai Yesus disambut meriah oleh orang ramai apabila dia datang ke Yerusalem. Orang ramai membentangkan jubah, mengambil daun palma dan meletakkan Yesus ke atas anak keldai untuk menerima Yesus secara meriah dan secara terbuka. Okay? Dan selepas peristiwa ini, Yesus akan memulakan perjalanannya ke jalan salib, di mana Yesus akan dihina, Yesus akan diseksa, dan kemudian dia akan disalibkan. Okay? Tapi hari ini renungan saya adalah berkaitan dengan hari Minggu Daun Palma. Apabila saya membaca Injil ini, okay, satu point terdetik di dalam pikiran saya. Adakah saya menerima Yesus setiap hari, setiap saat di dalam hidup saya? Dan jawaban saya kepada soalan ini adalah tidak. Oke, sebelum saya memulakan sharing saya, pengalaman saya ingin menanyakan beberapa soalan kepada teman-teman di luar sana. Oke, adakah kita membenarkan Yesus untuk masuk ke pintu hati kita setiap hari? Adakah kita menyalahkan Tuhan apabila kita menghadapi kecabaran dan kesusahan? Adakah kita berlutut meminta bantuan pertolongan kepada Juru Selamat kita, Yesus Kristus, apabila kita memerlukan bantuan, apabila kita buntu? Beberapa bulan sebelum ini, di mana as a working adults, orang yang sedang bekerja, yang sudah habis belajar dan keluar bekerja, masuk ke alam pekerjaan. Alam pekerjaan adalah sangat-sangat mencabar, teman-teman. Kepada yang masih belajar, okay, alam pekerjaan sangat-sangat mencabar, di mana kita perlu tahu bagaimana untuk membahagikan masa kita untuk diri sendiri, untuk Tuhan especially, untuk pekerjaan kita, untuk kawan-kawan kita, untuk family kita. Dan ini sangat-sangat mencabar bagi saya. I was too overwhelmed with my work. Jadi apa yang saya buat pada beberapa bulan lepas, saya meletakkan kerjaya ataupun pekerjaan saya as the first priority. Priority yang pertama, di mana Tuhan adalah kedua. Oke, saya masih berdoa, saya masih pergi ke gereja, saya masih melayani Tuhan. Tetapi Tuhan adalah kedua. Kerjaya first. Oke, so apa yang terjadi? Saya menjadi sangat stres, sangat stres, cepat putus asa. Oke, hubungan saya dengan keluarga semakin renggang, hubungan saya dengan kawan-kawan semakin renggang, dan saya hilang keyakinan diri. Jadi apabila perkara ini terjadi kepada saya tertanya-tanya, apakah yang perlu saya buat? Kenapakah benda seperti ini terjadi kepada saya? So, saya masih ingat bila saya pergi untuk pengakuan, confession, baru-baru ini, di mana saya meluahkan segalanya apa yang terkandung di dalam hati saya. Okay, and I was crying that time, and saya betul-betul memerlukan pertolongan pada hari itu. The priest that in charge, okay, yang in charge pada masa itu cuma mengatakan satu saja. You don't love yourself. Kamu tidak menyayangi diri sendiri. You are too hard on yourself. Saya berdoa, saya pergi ke gereja, tapi orang cakap dia cuma surface, dia cuma di permukaan. Okay, saya seorang yang ego. Okay, saya seorang ego di mana apa-apa pencapaian yang saya capai, saya akan tepuk dada sendiri. Good job. You did very well. Ini adalah atas usaha saya sendiri. Memang jarang saya akan bagi tahu, saya akan cakap dengan diri sendiri, ini bukan dari Tuhan. Ini saya lakukan semua ini atas usaha saya sendiri, bukan atas pertolongan Tuhan. So apa yang saya buat
secara differently, secara yang berbeza pada hari itu, saya berterima kasih kepada Tuhan atas apa sahaja yang berlaku, atas apa sahaja yang saya dapat, dan atas apa sahaja yang saya lakukan. Termasuklah bila saya dapat makanan, of course I earn the money, okay? Of course I earn the money. Saya dapat duit untuk beli makanan itu atas usaha saya sendiri. Tapi apa yang saya doakan pada sebelum makan itu, saya akan cakap, ya Tuhan, yang ini adalah hadiah daripada Engkau. Dan saya sangat bersyukur. Tanpa hadiah ini ya Tuhan, saya tidak akan dapat menikmati makanan ini ya Tuhan. Apabila saya mendapat pencapaian yang bagus dalam kerjaya saya akan tepuk dada diri sendiri. Saya akan bagi tahu, ya Tuhan, pencapaian ini 100% sebab Engkau hadiahkan kepada saya. Bukan sebab saya bagus, bukan sebab saya hebat, tetapi ini adalah hadiah diberikan kepada saya. Oke, saya juga berterima kasih kepada Tuhan apabila ada cabaran. Apabila saya berhadapan dengan cabaran, saya stres, saya akan bercakap dengan Tuhan, ya Tuhan, saya tahu ada sebab benda ini terjadi. Saya tahu cabaran ini adalah hadiah kepada saya untuk saya to grow, untuk saya menjadi orang yang lebih baik. So, apa yang terjadi selepas saya start bersyukur, dan buang ke tepi ego saya, the relationship, hubungan saya dengan keluarga saya semakin erat. Saya pun tidak tahu kenapa semakin erat. Kerjaya saya semakin prestasi kerjaya saya semakin bagus, dan saya semakin tahu macam mana mau handle stress. So, semua ini berlaku apabila kita menerima Yesus ke dalam diri kita, apabila kita mengenang Yesus di setiap perbuatan kita. Berterima kasih kepada Yesus atas segala perbuatan, segala peristiwa yang berlaku di dalam hidup kita setiap saat. Jadi pesan saya kepada teman-teman di luar sana, sempena hari Minggu Daun Palma ini, sama seperti orang ramai yang menyambut Yesus, menerima Yesus ke Yerusalem. Bukakanlah hati Anda semua untuk menerima Yesus sepenuhnya ke dalam hidup kita, ke dalam keluarga kita, ke dalam persahabatan kita, ke dalam hubungan kita. Itu saja dari saya. Dan have a good weekend everyone, dan Tuhan memberkati semua.